Ana buka mas. Ana buka mas. Ana tangan turun. Tangan turun. Ana tangan tak turun. Kena buat sini. Ana senyum. Ana jangan gerak tau. Ana jangan buka mulut. Ana. Senyum. Ha, penang, penang ke, penang ke. Kakak jangan buka mulut tau. Senyumlah kakak. Senyum kakak. Jangan senyum. Senyum macam ni kakak. Dia di kopi. Senyum ke tak senyum? Benar apa? Kakak. Dia marah je. Dia malu. Kakak. 20 ah, 20 eh. Gini nak. Awik. Sini, sini.